iaitu Ustaz Muhammad Khairul Ikhwan selaku musyrif Ma'had Tahfiz Ilmu Al-Quran Perlis. Jadi alhamdulillah, dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala, Allah telah memberikan kesempatan kepada saya untuk buat kuliah pagi, iaitu kuliah duha, yang tajuknya saya memilih bersyukur, iaitu mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sebagaimana yang biasa setiap pagi Jumaat kita biasa membaca surah Al-Kahfi malam, atau hari Jumaat kita baca surah Kahfi, iaitu ayat yang pertama, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi anzalal kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja, iaitu segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada kita kitab, wa lam yaj'al lahu 'iwaja, dan tidak ada baginya kebengkokan. Iwaja, Allah memuji dirinya yang suci, iaitu dia memuji dirinya yang suci pada pembukaan, yakni permulaan dan penutupan berbagai urusan. Dalam surah Al-Fatihah kita biasa start dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Segala puji. Jadi pujian ini adalah tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, dia memuji dirinya sendiri kerana dia memang maha terpuji dalam setiap keadaan. Selalu kita sebut alhamdulillahi ala kulli hal, segala puji bagi Allah atas semua keadaan. Awalnya Allah Subhanahu wa taala, maknanya dia memuji dirinya dengan segala puji hanya baginya pada awal dan akhir segala sesuatu. Oleh kerana itu, berkali-kali dia memuji dirinya sendiri atas diturunkan kitabnya yang mulia kepada Rasulnya yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Al-Quran. Dalam kita rasa bahagia muslimat, kehidupan yang sementara ni, banyak-banyak kita ungkapkan tanda syukur kita dengan ungkapan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Aku telah redha bertuhankan Allah, beragamakan Islam, bernabi dan berasulkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan erti kata sebenar-benar yang lahir dari hati kita. Tanda kasih cinta kita, tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia dia banyak meminta tetapi jarang berterima kasih. Sebab tu kata Allah, wa qalilum min ibadiyasy syakur, hanya sedikit saja hamba aku yang bersyukur. Hak lainnya meminta tetapi kurang untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah kita mempunyai Tuhan sebaik sempurna kekuasaan dan kekayaan dia, maha tinggi atas segala sesuatu, kita bersyukur juga Allah kurniakan kepada kita nikmat yang terbesar, iaitu iman dan Islam. Bahagia. Sebab tu bila saya muslimat menuntut atas diri saya, khususnya ummah muslimat semua, untuk selalu kita ungkapkan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau anak-anak belajar pasti dia ada tambah lagi, wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblah wa bil mu'minina ikhwana. Semua di awal tu digunakan dari perkataan raditu, aku telah redha, billah Allah, rabba sebagai Tuhanku, dan aku telah redha Islam menjadi agama hidupku, dan aku telah redha bernabi dan berasulkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan aku telah redha. Dia ambil satu je, dia ada waw sebagai waw ataf, penyambung. Dan aku telah redha, maknanya berkitabkan, berimamkan Al-Quran. Jadi bila kita kata imam, sudah semestinya imam tu duduk depan, makmum tu duduk di belakang.
kita bertindak mengikut arahan Al-Quran. Sebab tu alhamdulillah, rasa bahagia. Baru pertama kali saya sampai ke Perlis ni, alhamdulillah juga diberi kesempatan untuk bercerita tentang Quran. Bahagia. Sebab kita muslimat rasa tak ada apa-apa pun sekiranya tak ada Quran. Inilah waktu kita kata wabil Qur'ani imama, dan Quran sebagai imam. Wabil Ka'bati qiblah, dan Kaabah sebagai kiblat. Wabil mu'minina ikhwana, dan orang-orang yang beriman sebagai saudara. Tapi sekiranya bukan sandarannya Quran dan Sunnah, persaudaraan ini akan rapuh, akan lemah. Persaudaraan ini akan dikhianati. Tetapi sekiranya persaudaraan ini dilandaskan dari Quran, dari Sunnah, insya-Allah dia boleh terjadi seperti mana kaum Ansar dan Muhajirin. Yang kita rasa pelik, persaudaraan yang pelik, sanggup bersusah payah demi orang lain untuk diri dia. Itulah hebatnya, itulah kekuatannya Al-Quran. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu mengurniakan kepada kita kitabnya yang mulia, kepada rasulnya yang mulia, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa kasih kita, rasa rindu kita kepada apa yang telah Allah berikan, maknanya melalui junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak berselawat dalam hidup kita ni. Kemudian yang menjadikan nikmat yang sangat besar untuk penduduk bumi, Quran, dan diutuskan Rasul tu untuk menjadi suatu nikmat, nikmat terbesar kepada penduduk bumi, untuk kita. Sebab tu mukjizat terbesar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quranul Karim. Mukjizat lain kita dah tak nampak, muslimin muslimat, saudara seiman. Maknanya kita dah tak nampak boleh membelah bulan, keluar air di jari. Kita dah tak nampak sebab kita bukan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi mukjizat yang terbesar tu ada lagi dengan kita, iaitu Al-Quran. Dengan tidak ditambah walau satu ayat dan tidak dikurangi walaupun satu ayat. Bersyukur. Cuma atas kita rajin malas untuk baca. Atas kita rajin malas untuk tadabbur Al-Quranul Karim. Atas kita rajin malas untuk mencedok apa yang ada di dalam Al-Quran. Kita akan rasa give up seusia sekarang untuk belajar. Kalau yang maknanya kata kita ni ada yang dah pencen, ada yang dah warga emas, tapi insya-Allah diajar kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam apapun, dengan firman-Nya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kau. Buatlah apapun cara untuk menyampaikan kepada Allah hatta, sehingga ya'tiyakal yaqin, datang kepada engkau kematian. Sampai mati. Jadi jangan di-blok. Sampai bila saya kena belajar? Sampai bila saya kena mengajar? Sampai bila saya kena sabar? Hatta ya'tiyakal yaqin. Bagi titik terus sehingga datang kepada kita kematian. Maknanya dengan ainul yakin, pandangan. Jadi atas dasar ni rasa bahagia. Alhamdulillah Allah turunkan kepada kita, maknanya kepada kita Alkitab Quran, iaitu diberikan kepada melalui tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Quran ini walam yaj'al lahu 'iwaja, tidak ada kebengkokan, tidak ada penyelewengan. Kerana dengannya mereka dikeluarkan dari kegelapan kepada cahaya, dikeluarkan dari kegelapan kepada cahaya, iaitu sinar terang benderang. Dengan Quran Allah jadikan kita seorang yang baik akhlaknya. Sebab tu ditanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apakah dia akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Aisyah menjawab, akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Bahagianya lah, sabar,
redha. Didik diri kita. Sesusah mana pun belajar untuk paksakan diri kita untuk ibadah. Sebab ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Dunia ni tempat beramal. Tahan sekejap, sabar sekejap. Sebab insya-Allah tak lama lagi kita akan kembali kepada Allah dan di situ bermulanya semua yang kita usahakan kita akan tuai dekat sana. Perhati, kita muslimin muslimat yang dirahmati dan diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ni ibarat seorang tetamu setiap pagi hari. Alhamdulillah alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Pagi tadi kita baca. Ya ke tak? Baca tak tu doa apa muslimat? Doa bangun tidur. Kadang-kadang nak tidur panjang doanya. Tapi bangun tidur tak cakap apa-apa. Terlupa. Sebab tu saya kata khusus untuk saya, umum untuk muslimat semua, biasa banyak meminta tetapi kurang mensyukuri. Nak makan baca bismillah gini-gini, ya tak? Lepas makan dah sedap, tak sedap, tu je terus tutup. Tak adalah alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Nak masuk tandas Allah bagi dengan dapat buang semuanya. Kesakitan, gangguan, keluar tandas pegang perut lega. Rugi kan? Alhamdulillahilladzi azhaba anni adza wa afani. Menuntut kita untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Setiap pagi kita seperti tetamu. Tetamu macam saya. Datang 2 hari, pagi ni lepas kuliah insya-Allah, maknanya kita akan pulang. Tidur malam, bismikallahumma ahya wa amut. Entah bangun, entah tidak. Bila bangun, alhamdulillah, bangun. Yang setelahnya malam tadi kita ditidurkan, dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah pasti tetamu itu satu hari akan kembali, akan pulang, diiringi dengan perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semua harta benda kita sekarang hanya pinjaman. Pinjaman. Rumah kita, kereta kita, isteri kita, suami kita, anak kita. Semua yang ada, maknanya perkakas emas kita, apa pun semuanya hanya pinjaman. Suatu hari setelah kita pulang, pinjaman akan ditarik balik. Sebab tu saya kata semasa pinjaman masih lagi diberikan, gunakan dengan sebaik mungkin. Syukuri nikmat Allah banyak-banyak. Sekiranya ada ilmu, kongsikan ilmu. Sekiranya ada harta, berbahagilah. Hantar balik kampung awal-awalnya lagi. Biasanya kalau orang Indonesia tu dia bekerja, selalu kita tanya dia, "Bu, berapa gajinya, Bu?" Kita tanya dia. Dia kata ada 1,200 dia bagi saya, Bu. Dia cakap dengan kita. Tapi saya gunanya 200. 1,000 saya hantar balik kampung. Dia kata, hantar balik kampung. Kita tanya, buat apa? Dia kata, balik kampung hantar buat rumah sana untuk kita, Bu. Jadi 2 tahun kita kerja sini, balik dah ada rumah. Dia kata. Saya kata, bagus, pandai, berwawasan lah. Kita ni bijak sini je, taklah bijak sana. Bijak sana tu sampai di hari akhirat, kita laburkan. Apa yang ada, boleh bahagi-bahagilah. Boleh kongsi-kongsilah. Boleh apa pun buatlah. Sementara pinjaman masih ada lagi untuk kita. Sekiranya ditarik balik, tidak ada. Sebab tu selalu dalam Quran Allah tanya, wa may yuqridullaha qardan hasana. Barang siapa dia memberi pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik, Allah akan ganti muslimat. Allah akan ganti muslimin. Wajib kita berniaga dengan satu perniagaan tijaratan lan tabur. Perniagaan yang tidak pernah akan rugi. Insya-Allah. Ikram tetamu.
Apa pun. Siapa yang ajar ni? Al-Quran. Dia didik hati kita, dia didik akhlak kita dari menjadi seorang yang kedekut bertukar menjadi seorang yang pemurah. Dari seorang yang pemarah menjadi seorang yang pemaaf. Dari orang yang maknanya suka mengata orang jadi orang yang ditahan perkataannya. Semuanya dididik hasil didikan. Tak ada murabbi, tak ada ustaz, tak ada muallim yang terbaik selain Al-Quranul Karim. Belajar untuk bersedia menerima arahan Al-Quran. Baik saya, baik muslimat, baik muslimin. Sebab kita masih berada dalam keadaan kita panggil ini adalah alam untuk kita menyemai apapun benihnya. Mudah-mudahan benih yang baik pasti akan dapat, kata orang, pulangan yang baik. Syukur. Seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Darda radhiyallahu an, dia kata, al-khairu fi tama'ninah. Kebaikan itu dia melahirkan duduknya di dalam ketenangan. Tenang. Baik ni tenang muslimat. Baik sangka, pemurah, pemaaf, dia tenang. Wasyarru, tetapi keburukan, dosa, fi raibah, dia duduk dalam keraguan, kegelisahan, ketakutan demi ketakutan. Sebab kita duduk dalam keadaan dosa. Yang dosa ni pasti menggetarkan jiwa kita. Pasti. Mintalah fatwa dengan siapa pun, ustaz mana pun, ulama mana pun. Sekiranya kita berdosa, dia bagi pun fatwanya yang backup diri kita, tetapi hati kita tetap menggetar. Tetap. Sebab hati sebaik-baik pemberi fatwa, sekiranya hati itu bersih. Tenangkan diri kita. Dan berkata seorang sahabat lagi, Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Al-birru syai'un hayyinun. Kebajikan itu sesuatu yang sangat mudah. Mudah sangat muslimat nak buat baik. Dia bagi dua. Pertama, wajhun talakun, wajah yang berseri-seri. Jumpa orang mukaddimah tak tahu lagi. Tak tahu lagi pangkatnya setara mana, hartanya macam mana. Tapi awalannya kita kenal seseorang, orang tengok muka kita. Orang tengok muka kita. Sebab tu senyum itu sedekah. Wajhun talakun. Jangan kamu pandang remeh sesama manusia, walaupun dengan hanya kamu berhadapan dengan seseorang dengan wajah yang manis. Senyum. Kena bayar ke senyum? Tak kan? Walau orang kata, saya ustazah memang tak boleh senyum. Saya ni memang tak tu, memang muka masam. Belajarlah. Mula-mula memang terseksa. Dia jadi senyum-senyum kambing gitu, tak jadi mana, macam sengit-sengit aja. 3 fasa untuk berubah. Pertama, terseksa. Yang masam nak senyum, yang kedekut nak pemurah, seksa. Kedua, fasa yang kedua, hilang deria rasa. Orang tanya, senyum lah ni? Entahlah, belajar suruh senyum-senyum je lah. Tak tahu. Apa faedah dia tak tahu. Fasa yang ketiga, baru rasa halawatul iman. Baru rasa kemanisan dari sesuatu yang kita buat. Senyum. Muslimat, kita ada masalah pun tengok orang senyum tenang rasa. Kita tenang pun tengok orang masam, bermasalah rasa. Alhamdulillah. Sebab tu jangan dipandang remeh. Wajhun talakun, maknanya wajah berseri-seri. Duit tak keluar pun. Kemudian yang kedua dia kata, wa kalamul layyinun. Gunakan perkataan yang lemah lembut. Jangan cakap suka sindir menyindir.
Jangan cakap benda yang menunjukkan hebatnya kita. Tak hebat pun muslimat. Siapa yang merendah diri, pasti Allah akan tinggikan dia. Siapa yang ajar ni? Banyak yang Allah ajar dalam Quran. Wakhfid janahak. Rendahkan sayap engkau. Rendahkan. Tak hebat pun kita muslimat. Hari ni rasa hebat, malam gigi bangun, satu je waya Allah tarik. Tak tahu dah. Terpinga-pinga. Orang pandailah setara mana hilang nikmatnya. Sebab tu dia ajar kepada kita dalam suatu hadis dengan perkataannya, Alhamdulillah tamla'ul mizan. Ucaplah Alhamdulillah tamla'ul mizan. Pasti akan memenuhi timbangan. Tukar perkataan. Kalau belah-belah saya tu, belah Johor tu, nasib baik. Dia selalu guna nasib baik. Kalau belah Kelantan, Terengganu, dia kata muju. Muju tok gi. Muju tu nasib baik lah. Sini saya tak tahu perkataan apa yang dia guna. Sama ke? Jadi buang perkataan tu. Tukar Alhamdulillah. Allah, dia sukanya kita sebut Alhamdulillah. Melebihi nikmat yang kita rasa muslimat. Kita makan sedap, Alhamdulillah. Sedapnya makanan tu dengan ucapan Alhamdulillah, jauh rasa. Maknanya Allah pandang Alhamdulillah. Nanti, suatu masa nanti, Alhamdulillah tu lebih kita suka berbanding makanan tu. Pernah suatu waktu, kalau saya pergi pasar, ada seorang jual ikan. Ikan dia, mata dia dah, orang sana dah panggil dah maghrib. Tahu maghrib? dah merah dah. Tapi tertarik kita nak beli dengan dia. Sebab masa kita beli, angkat jual beli, kita kata, beli deh pak cik ni. Dia kata, oh jual. Dia cium duit tu, dia cium, Alhamdulillah. Saya nak Alhamdulillah tu je. Biarlah ikan dia kita rebus beli kucing pun tak apa. Naknya dia kata mahalnya Alhamdulillah. Belajar hari ni walau tak banyak, kita dapat galas, dapat kilas satu. Ucaplah Alhamdulillah. Bahagia muslimat. Sebab tu kita bahagia kerana kita ada Allah. Islam sebagai agama kita. Bernabi dan berasulkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran sebagai imam, Kaabah sebagai kiblat, orang-orang yang beriman sebagai saudara kita. Sebab tu bila kita masukkan diri kita dalam muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, orang mana pun, dari negeri mana pun doa, insya-Allah dapat ke kita. Apatah lagi dia kata minal ahya'i wal amwat, daripada orang yang hidup sampai yang mati. Alhamdulillah. Masuk dalam kelompok ni. Jadi Quran, kerana Quran dia menyatu padukan kita. Sebab tu dia rahmat. Rahmat. Jadi bila mana dia daripada kegelapan, dia keluarkan kita kepada cahaya yang terang benderang, di mana Allah menjadikannya sebagai kitab yang lurus, tidak ada kebengkokan, tidak ada penyimpangan, penyelewengan. Ni Al-Quran. Belajarlah. Belajar untuk terima arahan dia. Kita kadang-kadang perlu doa, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'a wa arinal batila batilan warzuqna jitinaba. Ya Allah, perlihatkan di hadapan mata kami yang hak itu hak. Ni kita nampak dah hak halal, dah nampak yang hak. Setelah nampak, minta lagi, rezekikan untuk aku dapat ikut dia. Dah nampak, dah dengar. Last kali dia akan guna dialog. Lau kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dia bukan tak dengar, dia dengar. Dia kata sekiranya kami dengar,
kami gunakan akal, kami dengar betul-betul, nescaya kami takkan masuk dalam neraka sa'ir. Tapi nak buat macam mana? Minta dengan Allah ya muslimat. Nak khusyuk di usia kita, bagi orang yang dah 40 tahun ke atas, untuk urusan dunia ni rasanya tak berapa nak minta lah mana. Alhamdulillah, makannya alhamdulillah, minumannya alhamdulillah. Kadang makanannya banyak, yang makannya tak banyak, yang jadi tak boleh makan. Dulu kita boleh makan apa pun, sekarang nasi kerabu kalau ada bunga kantan dah tak boleh makan. Contoh, sebab bila saya lelah, kalau makan dia akan rasa tak selesa. Dulu tak apa. Makin tua, makin dah banyak tak boleh makan. Kalau makan juga, dia akan sekok, angin. Ini adalah maknanya makanan banyak, makan tak. Jadi semua yang kita ingin minta, perbanyakkan sedikit untuk alam akhirat. Akhirat. Sebab yang kita lebih perlunya adalah di sana. Allah pusingnya lah. Tak tahulah kita setara mana Allah bagi muslimat. Minta dengan Allah. Dan kita minta lagi, ya Allah, perlihatkan di hadapan mata kami yang batil itu tetap batil. Nampak dah benda ni salah. Dan nampak dah benda ni gini. Warzuq. Tolong rezekikan kami. Warzuqna jitinaba. Dapat menjauhi yang batil tu. Tahu dosa, tahu maksiat, tahu gini. Tapi tak ada kekuatan untuk menjauhkan. Jadi siapa yang ada kekuatan? Al-Qawi, Tuhan yang maha kuat. Minta dengan dia, ya Allah, aku lemah, engkau yang kuat. Engkau tahu nafsu diri kita. Sambil kita doa, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, aku minta berlindung kepada engkau daripada kejahatan nafsuku. Nak gini, nak gitu, nak gini, minta dengan Allah. Jadi kita dengan Allah perlu banyak meminta. Allah, dia tak suka orang merungut. Merungut jangan Tahu merungut? Oh, saya ni memang sedih lah, saya tak tahulah, saya gini. Jangan. Tapi Allah suka kita merayu. Rayulah. Allah suka dia rayu. Allah suka kita manjakan diri kita dengan Allah. Kita nak manja dengan suami, kadang-kadang suami tak layan pun. Nak manja dengan anak pun kadang anak bosan. Allah serabutlah mak ni. Kita baru nak pegang dia kat belakang, nak peluk dia, anak ni, suami ni. Kadang dia gini je kita dah rasa hati. Ya ke tak? Allah ni, baiknya dia suka dengar. Ya Rab, Ya Rab. Ya Allah, Ya Allah, Allahumma, Ya Allah. Mintalah, kata Allah. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kamu kepadaku, nescaya aku akan perkenankan. Minta. Cuma kita ni kadang-kadang mintanya panjang umur, murah rezeki, tu je lah. Pimai-pimai tang tu. Tak adalah untuk jauh up lagi, ya Allah, solat aku kurang khusyuknya, ya Allah. Susah nak khusyuk, ya Allah. Aku ni usianya dah semakin meningkat, tapi kekhusyukan masih tak dapat. Minta. Apa lagi yang muslimat nak minta? Mintalah. Apa lagi yang muslimin nak minta? Mintalah. Tak ada apa-apa pun. InsyaAllah. Maknanya kita lepas minta, kita turun tangan. Allah, Tuhan yang hidup, yang tak ada, maknanya kena atas diri dia mengantuk, memikirkan cara bagaimana untuk memperkenankan kita punya doa. Tapi dengan cara dia. Kita minta, Allah dia mustajab. Kadang-kadang tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat, tetapi pasti pada waktu yang tepat dia akan bagi kita. InsyaAllah. Inilah Allah. Baru bahagia. Tak ada kegusaran. Tak ada ketakutan, kebimbangan. Tak ada dah muslimat dalam diri kita. Sebab kita ada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah Al-Quran. Didikan Al-Quran membuatkan jiwa kita jadi besar. Orang yang kecil berjiwa besar. Itulah Al-Quran.
di mana pun kita berada, sekiranya ada Quran, insya-Allah tak ada apa-apa yang menduka citakan kita ni. Kemudian, tetapi justru menjadi Quran ini dia tidak ada kebengkokan, tidak ada penyimpangan, tidak ada penyelewengan, tetapi justru menjadi petunjuk kepada jalan yang lurus lagi sangat jelas, terang dan nyata. Terang. Sebab tu al-halalu bayyin wal haramu bayyin. Halal tu nyata, yang haram tu nyata. Di antara keduanya ada benda yang kesamaran. Sekiranya maknanya orang yang bertakwa dia akan jauh daripada benda yang syubhah. Syubhah dia jauhkan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala yang memberi peringatan kepada orang-orang kafir dengan Al-Quran, sekaligus menjadikan Al-Quran ini sebagai khabar gembira kepada orang yang beriman. Orang yang beriman, Quran ni bahagia. Banyak manfaat Allah ceritakan begini begitu. Antara maknanya dalam ayat, saya kongsi dengan muslimat hari ini, dalam surah Fatir ayat 33 hingga 34. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min dhahabin wa lu'lu'a walibasuhum fiha harir وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Surah Fatir ayat 33-34. Muslimat, biasanya seluruh kita kata ibadah kita, keinginan kita, atau apa pun yang kita belajar ni, semuanya biasanya orang nak kena tahu kenapa kita buat. Muslimat buat baik, sabar, sedekah, solat, puasa, untuk apa? Untuk apa muslimat? Orang kata nak masuk syurga lah. Ya ke tak? Untuk apa nak masuk syurga? Biasanya kalau yang rendah tu biasa dia akan kata sedap, dalam tu ada gini, ada gitu, banyak nikmat-nikmatnya. Fa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah kata, kalau engkau melihat di sana, iaitu di akhirat, thamma ra'aita, nescaya engkau akan melihat na'iman, banyak kenikmatan, wa mulkan kabira, dan kerajaan yang sangat besar sana, alam sana. Kita ingat besar sangat dah dunia ni. Tak, atas tu lebih besar, lebih besar, lebih besar muslimat. Allah jadikan langit 7 lapis ke atas beserta dengan keluasannya. Allah jadikan bumi 7 lapis ke bawah dengan rimbunannya. Allahu Akbar. Bagi yang kata nak ni, Allah terangkan. Tapi sebenarnya matlamat kita nak masuk syurga tu adalah kerana di sanalah kita dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, dapat jumpa dengan dia, disingkapkan tabir hijab. Muslimat nak jumpa Allah tak? Macam tak dengar je suara. Nak. Kerinduan, sayu, hiba. Saat kadang-kadang kita bila fikir kita ni nak jumpa dengan Allah, hiba. Layak ke? Boleh ke? Mampu ke? Sebab tu jangan pandang besar pada mana benda yang besar. Sebab Allah nilainya semuanya dari hati kita. Minta, ya Allah, aku tahu ya Allah, aku ni lemah. Solat malas, nak yang lain-lain, yang wajib. Puasanya gini, diri akunya gini, cakapnya banyak, lawan ada ni. Nak ya Allah, tapi mampu tak ya Allah? Boleh tak ya Allah? Jangan kau lepaskan tangan aku, bimbinglah aku untuk bertemu dengan kau. Jangan kau alihkan tatapan kasih cinta kau terhadap diriku ya Allah. Rayu dia, rayu. Rayuan ni bukan dibuat-buat muslimat.
Bukan suruh baca dalam buku, dia tak touching, tak nak. Dia biar datang dari hati kita yang paling dalam. Yang paling dalam. Walaupun Allah cerita dalam ayat ni, Jannati Adn, iaitu kebun-kebun syurga, syurga Adn, yang mana mereka masuk ke dalamnya, yuhallawna fiha, yang Allah bagi kepada dia perhiasan, Allah bagi kepada dia maknanya gelang daripada emas dan mutiara, ada lagi pakaian, walibasuhum fiha harir, pakaian mereka adalah sutera tebal dan nipis. Sebab tu orang lelaki diharamkan sutera atas dunia ni. Siapa yang pakai, maknanya di hari akhirat Allah tak bagilah dia pakai. Perempuan pakailah. Itu nikmat, Masya Allah, atas dasar janji Allah kita bertahan. Allah tu dia tak mungkiri janji dia. Kita bertahan. Walau kita tak bahagia dekat dunia, kita menanti akan datang suatu masa kebahagiaan tu akan kita dapat di hari akhirat nanti. Sebab tu sabar. Wa qalu alhamdulillahilladzi azhaba 'annal hazan, iaitu orang-orang yang mereka bila masuk syurga, duduk dalam syurga, mereka menyatakan alhamdulillah. Apa makna alhamdulillah? Segala puji bagi Allah, allazi, yang azhaba 'annal hazan, telah menghilangkan perasaan duka cita. Duka cita, hidup atas dunia ni duka cita, ketakutan, kebimbangan. Kadang orang kata, Muslimat pernah terluka tak? Hatinya pernah terluka tak? Terluka dik suami, terluka dik anak, terluka dik jiran, terluka. Kadang-kadang tak tahu apa-apa pun terluka je rasa. Ni masalah juga ni. Janganlah terlalu over sangat. Tapi memang hidup ni sedih. Penat, sedih, biasa. Penat. Penat pun maknanya Allah kata dia ampunkan dosa kita. Sedih, orang kata kita, ganggu jiwa kita. Ingat yang lepas-lepas, meleleh air mata. Ingat yang akan datang, meleleh air mata. Semua tu kafarah untuk dosa. Baiknya Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma jangan merungut. Jangan merungut. Setiap kesedihan, setiap kekurangan, setiap apa musibah yang menimpa, katakanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Istirja', kembalikan kepada yang memberi. Sesungguhnya kami kepunyaan Allah, dan sesungguhnya kami kepadanya lah orang-orang yang dikembalikan. Allahumma, ya Allah, ajurni fi musibati, tolonglah bagi pahala kepada musibahku ni. Tolong bagi pahala ya Allah. Wakhlufli, gantikan untukku khairan minha, lebih baik daripada ni. Masa mana tu? InsyaAllah. Sabar sekejap, tenang, istighfar. Maknanya banyak-banyak. Makin sedih makin banyak istighfar. Penghulu istighfar. Istighfar, astaghfirullah. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illallah. Banyaklah maknanya subhanakallah. Apa ni? Nabi Yunus tu, doa Nabi Yunus apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Istighfar tu istighfar. Penghulu dia sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala 'ahdik wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apa makna dia muslimat? Allahumma, ya Allah, anta rabbi, engkaulah Tuhanku.
Kena khabar molek. Khalaqtani, yang telah menciptakan aku, tahu lemah aku kat mana, tahu lebih aku kat mana. Sekurus-kurusnya ikan pasti ada isinya. Segemuk-gemuknya ikan pasti ada tulangnya. Sebaik-baiknya orang pasti ada lemah salah silapnya. Seburuk-buruknya orang pasti ada baiknya. Allah tahu, Allah nilai, Allah halusi satu persatu. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sebesar debu Allah akan perlihatkan baik ataupun buruk. Jangan tenang. Jangan tenang. Takut rasa. Khalaqtani, yang telah menciptakan aku. Wa ana 'abduk, aku ni hamba Engkau ya Allah. Aku ni hamba Engkau. Wa ana 'ala ahdik, dan aku ni duduk dalam perjanjian dengan Kau. Salat, puasa, ibadah untuk Allah. Berjanji selalu. Wa wa'dika mastata'tu, tapi aku janji, aku buat sekadar mampuku. Dalam banyak-banyak malas. Tahu solat tahajud ni bagus, gini maqam mahmudah, tapi nak bangun tu sikit punyalah malas. Tahu sedekah ni baik, mengikram tetamu baik, gini tapi diselubungi oleh sikap gini banyak. Aku berjanji, aku buat sekadar mampuku. Abu ulaka bin wa wa'dika mastatat, a'udzubika min. Baca muslimat. Aku minta berlindung dari kejahatan perbuatanku. Sana'tu, apa yang aku buat? Abu'u laka bi ni'matika alayya. Abu'u, aku mengakui nikmat Engkau yang Kau beri ke atas diriku. Banyak kan nikmat muslimat? Banyak tak? Ini biasanya tak rasa banyak masa ada. Time tak ada baru terasa. Time sihat tak rasa, time sakit geget, bising. Masa hidung tak tersumbat tak kata alhamdulillah, tapi time tersumbat semua orang kita cakap, "Allah sumbatlah hidung ni." Bising. Kita akan mula merasai nikmat itu sekiranya dia tiada. Jadi masa kita dapat, alhamdulillah, mengakui. Dan aku mengakui semua dosa-dosaku pada Engkau ya Allah. Faghfirli, ampunkanlah oleh Engkau akan daku. Kerana tak ada siapa yang dapat mengampuni dosa-dosaku melainkan Engkau. Alhamdulillah. Hazan, sedih memang ada, tapi setelah kita masuk dalam syurga akan keluar ayat ni. Siapa yang tak pernah sedih? Muslimat ada yang tak pernah sedih ke? Tak pernah sekali pun terluka. Tak pernah sekali pun stres, sedih. Sebab tu ada seorang ulama dia menggariskan, man lam yahzan lam yadkhulil jannah. Barang siapa yang tak pernah sedih, tak akan masuk syurga. Sebab syurganya memang dia ambil atas dasar perkataan ni. Masuk syurga, dia akan kata alhamdulillahillazi azhaba 'annal hazan. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan atas diri kita ni sedih, duka, cita. Inna Rabbana, sesungguhnya Tuhan kami, la ghafurun, benar-benar adalah Tuhan yang amat pengampun, syakur, lagi amat membalas semuanya. Syukur, terima kasih. Sebab tu dalam surah Ibrahim saya petik adalah berkaitan dengan nikmat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha innal insan la zalumun kafar. Wa ataakum, dan Allah ni telah memberikan, dia telah memberikan kepada kamu. Kalau secara basic harfiahnya, dan telah memberikan oleh ia akan kamu. Min, daripada, kulli, tiap-tiap. Ini dipanggil harfun taukid, huruf taukid. Kalau Allah kata
Allah berikan kepada kamu apa yang kamu minta. Cukup dah? Tapi Allah kuatkan dengan perkataan wa atakum min kulli. Dia berikan kepada kamu, telah dia berikan kepada kamu daripada tiap-tiap apa yang sa'altumuhu, kamu minta kepadanya. Allah memberi lebih banyak dari kita meminta. Allah mendengar lebih banyak dari kita berkata. Lintasan hati kita Allah beri. Dalam kita kata tak ada. Dalam kita kata tak dapat satu benda, sebenarnya sebahagian besar nikmat Allah telah pun kita makan. Tak rasa. Baik, Allah janji dah. Cuma kadang-kadang tak bertahan lama, dia bagi rasa. Nak kan? Ambil lah. Tapi jangan lama. Kalau lama gak, kamu tak tahan. Nak kan? Gini, ambil lah. Dia bagi lalu kepada kita. Lalu. Allah ni, kita kena, cuma kita perlu husnudzan. Baik sangka ke dia. Dan perlu kita gunakan perkataan hauqalah sebanyak mungkin dalam diri kita. Dia panggil kalimat perbendaharaan syurga, hauqalah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula, tidak ada daya untuk menolak kejahatan. Yang namanya keburukan, kejahatan, tak ada daya untuk kita tolak. Wala quwwata, dan tidak ada daya, tidak ada upaya walaupun nak kebaikan. Illa billah, melainkan semua tu telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Qaddarallah, takdir Allah. Kita nak baik tapi tak jadi baik. La haula wala quwwata illa billah. Nak gini tak dapat. La haula wala quwwata illa billah. Pimpin hati kita untuk musibah tetapi dapat pahala. Musibah. Sebab tu orang mukmin ni ajaib. Bila diberikan nikmat, dia bersyukur dan dia memuji Allah dengan alhamdulillah. Tapi sekiranya dia diuji dengan kesusahan, musibah, dia bersabar dan dia memuji Allah dengan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kan senang? Kan aman jiwanya? La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tidak ada ke atas mereka ketakutan dan tidak ada perasaan duka cita. Bahagia. Jadi nak bahagia tu perlu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur dulu yang sikit, aku akan tambah lagi. Wala in kafartum, tapi kalau kamu kufur, tak ada gapo, tak ada, kita ni susah je, kita ni gini. Inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab Allah bersangatan, tak tenang. Allah dah beri kepada dia suami sebaik ini pun masih tak syukur. Allah dah bagi kepada dia isteri sesabar ini pun masih tak syukur. Jadi syukur dulu. Saya pernah jumpa seorang, dia balik kerja pukul 3. Dia kerjanya kerja kampung, balik pukul 3. Isterinya tak bekerja apa-apa. Tapi dia balik baru dia mesin nyo kelapa tu, baru perat, barulah nak masak, baru dia nak masak. Tapi dia senyum aja. Bila orang cerita pasal isteri dia, mak dia bersungut, alah, yalah kau ni bini kau pukul 3 pun kau tak boleh makan nasi lagi. Kan dia kata tak apa, bini dia alhamdulillah, saya suka bini saya sebab bini saya ajar ngaji kat anak saya. Satu tu dia pandang besarnya. Insya-Allah dengan sabar dia, dengan syukur dia, insya-Allah Allah pasti tambah lagi. Tapi kalau banyak pun diberi, tanya dengan dia, berapa ringgit awak punya nak bayar road tax kereta? Saya tak tahu, saya tak biasa bayar ni, suami bayar. Berapa ringgit penuh tangki kereta awak ni? Tahu, saya tak pernah masuk minyak, suami. Berapa ringgit ni? Saya tak pernah, saya tak tahu, saya tahu bawa aje. Tapi mulutnya berterusan, jenis suami gini tak boleh pakar ni, tak suka suami gini. Dah suami yang bagaimana lagi? Ada lemahnya, saya kata. Sebaik-baik orang, pasti ada lemah dia.
Selemah-lemah orang, pasti ada baik dia. Kata Umar, kebaikan orang letak di hadapan, keburukannya letak di belakang orang. Kebaikan kita letak di belakang, keburukan kita letak di depan. Jangan kamu pandang sesiapa pun, melainkan kamu bila tengok orang yang lebih tua dari kamu, rasakan bahawa, katakan dalam hati, dia lebih banyak amalnya. Kalau jumpa dengan orang yang muda, katakan dia lebih sedikit dosanya. Dia paut hati dia, ajar hati dia, jangan ada perasaan ujub, riak dalam jiwa dia. Tenang. Alhamdulillah tenang. Sebab tu kata Allah, semua aku telah berikan apa yang dia minta, apa yang kamu minta. Wa in ta'uddu ni'matallah. Dan jika kamu ingin mengira, menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, nescaya kamu takkan terhitung. Pakar matematik sekalipun, kalau tanya berapa kali degupan jantung dia sehari, tak tahu. Pakar kira-kira, tak tahu. Berapa kali kita telan liur kita, tak tahu. Berapa kali mata kita berkedip, tak tahu. Ya kan? Sebab apa? Sebab dia terlalu dekat dengan kita nikmat ni. Bila dah tak boleh telan liur tu neleh je kat tepi, waktu tu baru dia kata, Allah lah ya Allah. Keluhlah kita. Jadi untuk hari ini, kata Allah, wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Barang siapa yang bersyukur, bermakna dia mensyukuri. Syukur kebaikan tu untuk diri dia. Alhamdulillah. Tapi siapa yang kufur, Allah tak apa. Allah ni kaya, terpuji. Alhamdulillah. Tak ada apa yang kurang. Allah tak terkesan pun dengan ketaatan kita walau sebesar debu. Dan tak terkesan pun dengan kedurhakaan kita walau sebesar debu. In ahsantum li anfusikum. Kalau kamu buat baik untuk dirimu, kata Allah. Wa in asaktum, tapi kalau kamu buat jahat, buat dosa, falaha, atasmulah berbalik semua, maknanya azab siksa tu. Perbanyakkan diri kita untuk rasa syukur kepada Allah. Jadi sebelum maknanya ada satu lagi saya nak kongsi antara sunnah-sunnah yang banyak. Kata lepas makan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Doa bangun tidur, doa keluar tandas yang saya dah sebut tadi, saya nak kongsi dengan satu hadis ni dengan muslimin dan muslimat yang berada di sini. Mudah-mudahan Allah panjangkan ilmu kita, Allah berikan amalan kita dan mengira ni sebagai amal bakti yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis dari Imam At-Tirmizi. Hadis dari Imam Tirmizi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza ila firashihi qala alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wiya. Yang mana doa ni ketika kita nak menuju ke tempat tidur, lepas ambil wuduk, kita kan nak tidur kan disunahnya berwuduk. Wuduk muslimat khusus untuk saya, umum untuk muslimat semua. Apa kelebihan wuduk? Barang siapa yang berwuduk sebagaimana wudukku ini, Nabi kata ajar wuduk ni, asbaghal wuduk, memperbaguskan wuduk dia. Kemudian syahadah, habis wuduk, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Setakat tu ulama tambah wa ja'alni min ibadikas salihin. Tu habis wudu, syahadah. Kemudian jalan nak ke tempat tidur, katil, firasyah, tempat pembaringan, tak kisahlah katil ke tak katil ke, dia pun Nabi membaca alhamdulillah, segala puji bagi Allah, allazi, yang at'amana, telah memberi makan kepada kami, wasaqana, dan telah memberi minum kepada kami,
wa kafana, dan telah mencukupkan segala keperluan kami, wa awana, dan telah memberi kami tempat perlindungan. Lalu Nabi kata, berapa banyakkah orang yang tidak memiliki penjaga serta pelindung. Jadi belajar syukur dengan Allah. Sehari tutup buku sehari dengan segala puji bagi Allah yang telah memberi kita makan. Dari pagi berapa kali makan? Kita punya kederaknya nak makan, masukkan je nasi dalam ni, telan. Semua Allah yang uruskan. Jentera-jentera dia yang bekerja, sehingga sebahagian jadi darah, sebahagian jadi najis. Wasaqana, dan aku bersyukur juga ya Allah, segala puji bagimu ya Allah, kerana engkau telah memberi kami minum. Saqana, makan, minum. Wa kafana, mencukupkan segala keperluan kita muslimat, zahir batin, dunia akhirat, siang malam, hidup mati kita, semua Allah telah lengkapkan. Jangan kamu risau dengan rezeki kamu. Insya-Allah yang namanya rezeki kamu pasti tidak akan tersalah alamat. Dia akan datang kepada kita. Sekalipun seluruh manusia menahan, dia pasti akan datang. Wa awana, dan terima kasih kepada Allah kerana beri kita tempat perlindungan. Boleh tinggal, statusnya tak kira rumah sendiri, rumah sewa, menumpang, semua tu sebagai tempat persinggahan, tempat kembali kita. Kemudian kita transit ke alam barzakh, kemudian yaumul mahsyar, sama ada tempat kita sebaik-baik tempat kembali atau seburuk-buruk tempat kembali. Jadi cumanya muslimat yang dah biasa lazimi perkataan doa ni, maknanya dalam perjalanan dia nak tidur, dia baca alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Berapa banyak orang yang tak diberikan pelindung dan maknanya penjaga serta pelindung. Allah biarkan, Allah tak cukupkan keperluan dia. Tapi alhamdulillah, maknanya kita ni lebih dari cukup. Ya muslimat kan? Lebih pada cukup. Yang kita perlunya tak banyak sebenarnya, tapi yang kita kumpul tu banyak. Kita kumpul semuanya di atas perut bumi, di atas bumi, kita kembali dengan tak ada apa-apa masuk ke dalam perut bumi. Inilah, jadi sementara masih lagi kita sebagai tetamu, semua harta kita dikatakan sebagai pinjaman, gunakanlah dengan sebaik mungkin, supaya maknanya ada, kata orang, rasa nikmatnya dapat kita kecapi, dapat kita ungkapkan kalimat alhamdulillahillazi azhaba 'annal hazan waktu kita dalam syurga. Tapi kalau balik duduk dalam neraka, na'udzubillah min zalik, minta berlindunglah, tempat ni tempat yang kita tak tahan. Panas sangat tak tahan, sejuk sangat tak tahan, sakit pun tak tahan, sedih pun tak tahan, apatah lagi neraka ni memang tempat azab. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Jadi saya rasa cukuplah setakat ni, sejam dah muslimat. Sejam saya bercakap, apa yang boleh diambil sebagai manfaat, ambillah. Segala kekurangan, kelemahan, tu semua datangnya dari kelemahan dan kekurangan diri saya. Saya minta maaf banyak-banyak, maknanya dalam saya mengisi program kuliah duha ni. Cuma sebagai akhirnya saya letakkan bahawa perbanyakkanlah ucapan alhamdulillah. Wallahu alam, cukuplah setakat ni. Akhirul kalam, astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.